hingga 3G. Dalam hal ini, pemerintah mestilah sedaya upaya berusaha untuk mengambil langkah-langkah tertentu untuk mengelakkan kelewatan. Hal ini kerana mengikut perjanjian kontrak, kontraktor utama bertanggungjawab sepenuhnya terhadap subkontraktor dinamakan dan pembekal dinamakan. Dia faham tuan-tuan? Kan, huraian ni daripada huraian huraian ni lah. Sampai DG lah, skop J ni. So far ada persoalan tuan-tuan? Ada apa persoalan tak? Tuan-tuan? Setakat ni ada persoalan tak tuan-tuan? Tuan-tuan? Boleh bagi feedback saya? Dekat ruang chat? Ada persoalan? Tuan-tuan? Any question tuan-tuan? So far tak ada lagi buat masa sekarang ni. So far so good ya. Okay, baik. Thank you. Okay, baik, baik, baik. Okay. Teruskan. Okay, kita tengok sini. Kelewatan disebabkan fasal 38 kurungan 4. Sekiranya kelewatan lebih 3 bulan. Nampak? Apa kita jadi? Sekiranya kita tengok di sini dulu. Sekiranya kelewatan lebih 3 bulan, PP perlu beri notis bertulis kepada kontraktor. Nampak tak? Sekiranya kelewatan tu lebih daripada 3 bulan daripada tarikh siap sebenar. Dan maksudnya tu, sekiranya kelewatan lebih daripada 3 bulan daripada tarikh siap sebenar, dan pihak kontraktor pun tak ada apa kemuka. Dia tak kemuka apa langsung. Surat permohonan EOT tersebut, apa kaitan klausa dia, kan? Tak ada justifikasi. Surat niat jauh sekali lah kan. Surat niat ni kan memang tak ada lah. Jadi PP perlu beri notis bertulis kepada kontraktor. Kuai penguasa perlu bagi notis bertulis kepada kontraktor. Okay. Selepas dia bagi notis tu, dalam masa 14 hari, kontraktor perlu beri maklum balas sama ada. Kan? 14 hari lah. Dalam tempoh 14 hari, surat notis dikeluarkan. A. Bersetuju meneruskan kerja apabila pemilikan tapak diterima dan tidak berhak menuntut kerugian. Tak boleh. Kan? Walaupun di bawah klaus 43C ataupun D ataupun E ataupun H, F ataupun F, tak boleh tidak berhak menuntut kerugian disebabkan dia kena penalti ni kan, sebab kan tak tahu sama ada dilupa ke ataupun saja saya melewatkan ke ataupun saja keras hati kan. Kontraktor lah. Sepatutnya kontraktor dia kena mohon lah. B pula. Menamatkan pengambilan kerjanya tanpa menjejaskan haknya. Menamatkan lah. Lepas tu bayarlah dekat mana yang dia dah buat kan.
Masuk ini dia. Ya. Okey. Sekiranya kelewatan kurang per 3 bulan, kira layak lanjutan masa. Kurang daripada 3 bulan. Itu yang saya beritahu tadi tu. 4 bulan ataupun 3 bulan lagi nak diudit kan. Kontraktor dah kena keluarkan surat permohonan lanjutan masa. Bukannya lagi setahun nak diudit dah buat keluaran, tak. Cuma boleh keluarkan surat niat tu dengan lebih awal lah. Surat niat lah, bukan permohonan lah. Okay. Sebagai saja kemajuan kerja terlewat, kontraktor hendaklah serta-merta memberi notif bertulis menyatakan sebab-sebab kelambatan kepada pihak serta dokumen sokongan. Nanti saya tunjuk tu. Template lah. Dengan syarat kontraktor telah mengambil segala langkah yang munasabah bagi mengelakkan atau mengurangkan kelewatan. Okay, bagi saya tunjuk. Contoh dah. Dalam surat tu dia kata apa? Antara dokumen-dokumen sokongan yang diperlukan, justifikasi kelewatan. Dia bentuk justify, no? Secara terperinci dan ringkasan umum kejadian. Tahap kemajuan sebenar ditapak. Lepas tu program kerja CPM yang menunjukkan perancangan asal dan kemajuan sebenar ditapak bina serta dengan pengiraan kelewatan. Net lah. Net effective delay. Lepas tu rujukan klausa, syarat-syarat kontrak. Ya, tak apa, no? Kita pun di sini. Cuba kita tengok yang ni. Contoh dia. Okay, cuba lihat. Contoh dia, no? Tidak. Contoh dia. Kita cuba tengok. Kita tengok, ha? Ini contoh surat lah. Kalau boleh surat ni, tuan-tuan bagi by hand lah. Receive by hand. Kan? Lepas tu email kan? Sebab benda ni, dalam kita nak dapatkan cert lah. Cert 203T lah. 203T iaitu cert untuk lanjutan tempoh masa. Dan kita serah kepada wakil klien kan? Itu sisi semua orang lah. Okay. Apa yang terkandung dalam surat ni, ha kan? Macam saya ni, saya buat format simple je lah, tapi maklumat tu kena padat lah kan. Dia punya kronologi tu. Kronologi untuk menyokong dan ataupun mengukuhkan permohonan kita tu kan. Ya. Permohonan lanjutan masa keseluruhan projek dengan segala hormatnya kan. Untuk makluman tuan, seperti mana tertakluk di dalam kontrak bagi projek ini, keperluan untuk menyiapkan keseluruhan projek akan tamat pada 8 Februari. Yang ni dia punya due date lah. Due date sebenar. And namun disebabkan beberapa perkara, ia dijangka masih tidak dapat disiapkan sepenuhnya. Mengikut jadual terutamanya pada kerja-kerja arkitek, civil serta MNE. Sehubungan dengan ini, selayaknya yang saya kaitkan dengan klausa tadi, dia kata apa? Ha, nampak dia kata rujukan klausa. Kena letak ah, rujukan klausa. Jadi itu justifikasi. Ada lah. Klausa 43.1E. E dengan F ni boleh melayakkan kita untuk dapat lanjutan kos lah kan? Lanjutan kos. Arahan-arahan PP di bawah klausa 5, bukan T.
timbul dari kemungkiran pihak kontraktor sendiri. Pasal 431 F, sebab kontraktor tidak menerima arahan, pelan, aras dan penamaan pusat kontraktor, pembekal didamakan dalam tempoh masa yang wajar. Ya, bersama-sama ini disertakan ringkasan terhadap perkara-perkara yang terlibat dalam menyokong permohonan lanjutan masa selama 138 hari. Ini saya identify lah, saya dah identify lah melalui dalam Microsoft Project. Dan lulus tak lulus tu berapa banyak terpulang pada klien kan, dia akan justify lah. Bersama tarikh dijangka siap yang baru pada 24 Jun 2020 kan. Ini kita pun nak submit kan, nak submit. Nanti klien akan buat penilaian kan, klien dengan tinggal satu ni lah akan buat penilaian lah. Kan? Okay. Kita tengok lah. Kali ni bikin kami berharap permohonan ni bla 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 lah no. Kan yang ni kira saya percayalah tuan-tuan pun dah dapat kan. Kan tuan-tuan dah dapat kan. Tuan-tuan pun dah dapat. Tuan-tuan pun ada dapat apa ni, ada dapat sokop apa, sokopi pula lah. Apa ni, template dah lah, free gift tu kan. Ada dapat tuan-tuan lah. Kalau tak ada, kalau saya mana tak dapat tu, boleh minta dekat pihak admin lah. Sebagai contoh lah, contoh untuk rujukan lah. Untuk rujukan pihak tuan-tuan lah ya. Kan? Okay. Kita tengok contoh dia. Apa yang saya lampirkan? Saya tak buat karangan tau. Saya tak buat karangan. Setengah orang tu dia buat karangan panjang lebar bagai kan. Bagi saya tak perlu lah kan. Kita cuma kaitkan lah. Okay, tengok contoh. Kita kaitkan. Okay, nak kaitkan macam mana. Kita identify dia sebagai klausa 43.1E. Arahan engineer. Kan? Rujukan SOI 01. Kan? Bertarikh 12 Jun. Yang mana? Cuba tengok kaitkan. Ni. SOI 01 12 Jun 2019. Apa yang terkandung ni? Apa yang kita nak claim? Perubahan paket. Pembesaran saiz paket disebabkan terdapat hard rock. Kan? Kita dapatilah hard rock. Ini mungkin disebabkan lack of SI lah. Soal investigation lah. Di kedalaman 8 meter bawah tanah. Lokasi grid line. Ini saya identify lah ni. Kawasan mana ke sana. Lepas tu rujuk lukisan. Jadi kita estimate claim 3 hari. Idling lah. Idling 3 hari saja. Kita tengok balik surat SOI tu. Supervisory Officer Instruction. SOI. EI. Dalam ni dia nyatakan apa? You are hereby instructed to follow revised packet. Nampak? Dia buat revised packet. Detail at grade line. Bla bla bla. Due to diversion of piling caused by existing stone at meter below ground. Drawing number. Bla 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 bla. And photo. Tengok. Nampak tak? Foto kan. Jadi ni drawing dia. Kita identify macam ni lah. Tak payah buat karangan-karangan banyak-banyak lah betul lah. Tak payah, tak payah. Paket red line mana sini apa? Yang clouded dia lah. Dia faham lah. Kan? Mudah lah. Kan? Lain-lain pun sama lah. Kaedah dah sama kan.
Kan? Arah engineer, daripada SWOT, daripada engineer, tujuan dia apa? Ha, maknanya perubahan kedudukan lantai bawah pencawang TMB. Ada perubahan. Ha, yang ni kira MNE kan, lah. MNE consultant lah, kan. Ha, dia punya arahan tu dia tak fix. Dan ada percanggahan dengan TMB kan. Tak lock lah. Ha? Macam tu lah. Ha? Jadi kita sebagai kontraktor kita berhak lah. Ha? Untuk claim lah. Ha? Cuba kita tengok. SOI 03. SOI 03. SOI. Okay, cuba tengok. SOI 03. 13 Ogos. Nampak? You are hereby instructed to follow revised ground floor details at TMB area due to latest TMB approval. Haa, ni canggah kita, kita dah buat dah. Dah konkrit semua bagai dah. Nak kena hack satu pasal lagi kan. Kan? Semua tu idling. Idling time lah. Huh? Nampak tak? Okay ni. Dulu ni keluar boleh. SO lah. SO. Kata tau. Boleh faham sekarang ni tuan-tuan tau. Kan. Kaitkan dia. Lepas tu kita identify lah hari tu. Hari tu. You all kena propose lah dulu. You all kena letak. Rancangan you all dulu berapa hari. Ha, kan. Ha, berapa hari. Berapa hari untuk payah. Untuk ni kan. Untuk. Kita mohon. Jumlah hari ni bukan masuk saja, bukan hanya jumlah hari berlaku kejadian ni dah, jumlah hari yang kita nak minta. Ini 5 hari, 60 hari, 30 hari kan. Jadi total dia lebih kurang adalah 18 nama ni. Apa saja? 138. 138. Nampak saya lampirkan tu, seperti tengok tu lampiran tu. Semua lampiran-lampiran yang berfakta lah. Kan? Jangan sekali-kali buat macam karangan tuan-tuan tu. Ini terbuah bertebal tu. Tebal gila-gila tapi tak menyokong. Kan? Buang masa kan? Ha? Tak menyokong langsung. Straight to the point ya. Kan? Saya tidak puan. Ini perubahan-perubahan. Ini semuanya hak kita. Hak kontraktor. Hak kontraktor. Memanglah klien dia kan kata alah sikit lah. Alah sikit lah. Tapi kalau dikumpul-kumpul-kumpul banyak kan. Kisahlah dari segi penulisan ke apa semua eh? Perubahan eh? Perubahan subsoil drain yang mana mengganggu lah, mengganggu perjalanan program kerja. Okey, jadi itulah saya setting untuk apa ni, untuk ni lah, untuk Microsoft Project lah. Cuba kita tengok. Nampak tak? Ini tarikh sebenar lah. Tarikh sebenar tamat kontrak. Yang ni adalah tarikh propose. Seperti dalam surat di atas tadi tu. 24 bulan 6. Dia punya finish variant dia 117 working hours, working hours tau. Yang tadi, yang tadi 138 tu termasuk cuti-cuti semua. Yang ini 117 untuk working hours saja.
Sperry ni dia penentu dia 1.17. Nanti petang lagi lah lepas semayang jemaah kita akan buat. Okay, macam mana kita nak rectify dia semua. IOT 1 dia bermula pada zone C kan. Saya piling dari semua. Betul tak? Nanti kita akan go through lah petang nanti kan. Macam mana kita nak buat. Setting ni sebenarnya penting lah. Penting memang diwajibkan untuk submit pasal projek lah. Untuk submit program. Bila kita nak mohon IoT yang buat tu. Yang ni diamond shape ni, ini adalah dua deadline contract duration asal. Ini yang baru lah. 4.6. Okay, baik, kita kembali ya. Okey. Ada persoalan tak? Tuan-tuan. Ada persoalan? Tuan-tuan. Takkan tak ada persoalan, tuan-tuan. Mana kita boleh berkumpul.